Tu dev n'attend ni l'an. T'as pas de paix. Io il mattino qua. Se sai. Te lo vino. Ma poi, io sì. Ma ecco, si è sni. Ah, ada senapang saya. Tapi tak apa. Hey. Eh, kita. Bodoh dah. Ngetik dah. Bete. Eh, ngetik. This is gonna be the generator room. Yaut lah, bodoh. Kau ibu pula cemnya. Tapi banyak peluru lah. Mutik generator room. Cari apa Swiss. Huh. Mesti ada banyak situ. Kan anggap peluru banyak sah. Swiss yang dapat ditekan ke apa ke. Ah. Betul. Pusing, pusing. Halo. Oke. Cuma siapa? Ayo, ada jatuh 19. Ini lompat, lompat. Cik dah lompat kah? Unwelcome guys. Ah. Lompat sini. Ada reload. Ah, banyak sih. Jojo, entong siska. Ah, belakang kau, belakang kau. Dia senjata untuk kilo bit. My brother. Ah, ibu. Mau ada shotgun, aku lagi kamu. No. Ih, bodoh eh. Mati lo. Satu simak weh, simak mati. Kenapa gak sama ya? Enak. Enak. Kan kesiannya datang. Gini, nah. Gini. Ah! Pulaku. Oh, kesian je kan yang keluar. Kau lupa reloadnya belakang kau ya? Oh, ada bom. Mana sini kan bom? Tekan L1 lama-lama. Kelak lah. L1 lama-lama. Lagi. Lagi. Belakang kau ke? Belakang kau ke? Eh, bom okey ya? Ni sekejap. Tak. Ni bintang ni. Jalan je lah. Jalan sini. Sira Swiss ke apa? Jadi banyak apa yang tekan kotak? Tak nak, tingkat baru tak nak. Kali ada sini pintu yang buka. Oh. Ah, banyak lah. Munya rami-rami. Boleh tekan bom. Tapi belum lagi. Boleh tekan bom sayang. Ah, ah, ah. Dah, dah peluk musik. Ai, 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 lompat, lompat. Naik atas, lompat. Lagi tempat tadi. Lompat. Ah! Bok kau mati saya susah. Dah mati, tak video tak pelan tempat lain. Ni rasa tempat lain. Ini isi peluru. Apa dah dua? Ini isi peluru. Tu peluru kan. Jangan pakai dah sampang tadi. Ah! Ay, kan peluru banyak dekat lobi ya, Tek. Pinya dah habis ya, kah? Ambil terus reload. Tukar sampang. Ada question dah. Ini tentang dah. Ambil, ambil, ambil terus. Pergi sini, ya. Tak balik tukar sah. Bukan sih, ya. Ya, Swiss nanti. Patah balik ke mula-mula tadi.
Sedia je aku senapang. Pintu ni buka. Ada gate buka. Gate tadi mula-mula tadi. Before nombor binatang buruk-buruk. Sedang rasa dia ngepong kau ke? Oh! Tak sini ke? Ada benda bersinar atas sana. Ambil. Tak tempat tadi ke? Bukan. Buka ke kau? Apa lagi siapa? Oh, ya. Sini ke? Itu apa ya? Masuk ilot. Sini je. Generator dah on. Besar patah balik. Mati, bom mati. Dah ada ilot. Belakang kau! Dia masih hidup. Bodoh lah. Dia lagi! Apa komentar kita? Oh, siap, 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 siap. Oh, siap sampai 100. Oh, mati. Tukar senapang lah. Ada sini-sini barang siapa? Di zoom. Kalau kau pergi pistol tu. Ya, ambil, ambil, ambil. Ada game lomba. Tin. Dah hidup. Memang tunggu je. Suka game budu tu. Saya pula tak. Oh dah kah? Muzik dah habis dah lah. Sini. Stop. Close.